Abi senyum sebab Abi happy sangat hari ini. Oh, Abi ada baby. Baby. Abi nak baby. Kalau bab-bab baby tu Abi kena tanya Umi ya, Abi. Umi. Hmm. Mana baby? Ha? Baby kena makan dulu nah. Okey, makan. Suap. Awish je. Abi awish tak nak suap. Lah, ingat awak dah kenyang. Kenapa cakap saya kenyang? Saya tengah lapar ni. Umi, Abi. Tahu tak, Afi nak dua baby. Dua baby? Afi nak dua baby?